Ok baik sahabat uh, Hari ni kita nak tengok buaya dekat sungai lah Tempat seperti biasa Kebetulan air baru nak surut Kalau time-time macam ni dia Jadual air ni Dia akan berubah seminggu sekali dia akan berubah lah So untuk minggu ni uh, Sebelum pergi ke minggu yang lagi satu tu So untuk minggu ni air dia uh, Baru nak surut lah Ok uh, Masa macam ni lah paling senang Kita nak jumpa buaya dan nak tengok dia punya kelibat dia Ok sahabat uh, jom kita pergi Okey sahabat, kita sampai-sampai kita dah nampak dia punya kelibat dia. saya cuba zoom eh. Okey. Buaya yang sahabat tengok ni adalah spesies Porosus sebenarnya. populasi dia ni tersebar hampir seluruh Asia Tenggara dan juga di Australia. buaya muara ataupun buaya masin, buaya tembaga adalah daripada spesies ini. Cuma nama dia dipanggil mengikut tempat bergantung kepada penduduk di Malaysia. Apa yang kita nak panggil ataupun gelar dia lah Jadi untuk spesies yang sahabat lihat ni mereka adalah dari jenis Crocodilus porosus ataupun spesies porosus. Bukan buaya katak seperti yang dipanggil oleh setengah masyarakat kita di Malaysia ni. Buaya katak adalah spesies buaya siam. Buaya katak adalah buaya siam. Di mana populasi dia boleh ditemui di bahagian timur seperti di Borneo. Contohnya macam Sabah, Sarawak, Kalimantan dan juga di Brunei. Selain daripada uh, di Malaysia Timur mereka ini juga boleh ditemui Dia punya populasi di, di Thailand uh, sehinggalah Kamboja Jadi buaya katak atau dengan nama ilmiah dia Crocodileus siamensis adalah spesies buaya air tawar Dan kita tak akan jumpa spesies ini berada dekat uh, sekitar muara ataupun air masin uh, Kelihatan sama spesies ini dengan air masin uh, Secara fizik anatomi mereka uh, ada sedikit perbezaan lah jadi buaya katak ni dia mempunyai empat titik memanjang di belakang di belakang leher mereka. Sementara itu buaya air masin tidak mempunyai tanda tersebut. Jadi uh, ia disebut sebagai naked. Untuk buaya kata ataupun uh, daripada spesies dengan nama ilmiah uh, dia Crocodilus Siamensis uh. untuk dia punya panjang ah uh, dia sekitar dalam 14 kaki saja untuk yang betina hanya 11 kaki saja berbeza dengan buaya Emasin ataupun spesies Porosus mereka boleh membesar dengan panjang sekitar 23 kaki limit dia punya panjang dia jadi buaya Emasin adalah spesies terbesar di dalam keluarga uh, Crocodilian uh, kedua adalah buaya Nile ataupun buaya Nil ketiga buaya Amerika Ha, jadi siapa-siapa faham ha, dekat sini eh? ha, itu adalah spesies buaya katak jadi bukan buaya perusus ataupun buaya air masin ini, ha, dia bukan buaya katak, buaya katak ni dia lain lagi ha, dia dengan nama ilmiah dia, saya ulang sekali lagi, Crocodilus siamensis ataupun buaya siam ha, itu ha, baru buaya, buaya katak sebenarnya Okey di belakang kita ni ada juga, ini di sebelah Hulu dia, sahabat. Lah. Ini sebelah Hilir dia. Jadi air sekarang ni sedang dalam condition surut lah. So saya zoom ah, sahabat-sahabat tengok, nampak tu. Dia santai hari ni. Jadi dalam condition air surut ni, dia sedang-sedang macam ni, bukan yang pasang besar. Dia senang lah kita nak nampak dia punya kelibat dia. Uh, dia ni dikatakan oleh penduduk dekat uh, sini sebagai pendatang baru lah. Sebelum ni tak pernah lagi lah. So hari ni kita jumpa dua ekor dekat sungai ni lah. Uh. Uh, jadi ini adalah sungai Samarahan. Nama kampung saya tak nak sebut sangat lah pasal kita menghormati penduduk dekat uh, kawasan ni. Dan ini adalah salah satu contoh kampung uh, di mana penduduk dia uh, dia sedar dan dia orang dah tak apa ni tak menjala dah sekarang ni. Uh, berbanding 3 tahun lepas, 3 ke 4 tahun lepas jadi diorang ni suka uh, menjalikan dekat Tepi-tepi uh, sungai ni lah Tapi sejak kemunculan uh, reptilia ni uh, Dulu dia kecil sekarang dia besar kan uh, Jadi uh, diorang dah Apa ni dah tak nak dah buat kerja-kerja Untuk dekat dengan gigi air Ketika memancing ataupun menjala uh, Dekat uh, gigi air ataupun Tepi-tepi sungai ni lah Okay sahabat uh, nampak tu uh, Dia nak naik kat atas tu Dia separuh tu Kita zoom sikit lagi Okay jelas tak Biasalah inilah kamera yang paling uh, Apa ni paling bagus Setakat ni saya gunalah Setidak-tidaknya okay, Sahabat, Setidak sahabat uh, dapat uh, sedikit education Daripada saya edukasi uh, Untuk kesedaran sahabat-sahabat semua Tentang uh, bahayanya reptilia ni Selama saya buat Pemahatian dekat sungai ni Di sebelah hili ni Untuk pada waktu malam sahaja uh, Kalau saya suluh dengan tos light dia bukan uh, Pasang yang besar tu dia pasang macam ni lah Okay Uh, dekat sini saja di sebelah hilir ni saya jumpa kalau saya suluh pada waktu malam ah ha, dengan menggunakan torchlight -like, uh, kita nampak lebih kurang ada 5 ekor dekat sungai ni saja ada uh, di sebelah hilir ni masuk saya uh, di sebelah sana tu di pokok sana tu saya tak terbangkan drone hari ni jadi dekat sana tu ada seekor dekat sana tu tapi malam paling uh, mudah kita nak nampak ada berapa ekor dekat sungai ni dekat sungai sungai ni lah jadi ini betul-betul dekat belakang uh, rumah warga di kawasan ni lah uh, Dia tenang macam ni baru kita senang nampak dia Berbanding ketika air surut uh, laju ataupun pasang laju uh, Time tu susah sebenarnya kita nak nampak kelibat dia Masa tu kita hanya nampak macam dia punya alur-alur dia Jalur ataupun gelombang yang dia buat oleh uh, mereka lah Okey, di video yang sebelum ni, saya pernah share dengan sahabat macam mana kita nak tahu tempat ni ada buaya ataupun tidak lah. Okey, ini adalah contoh dia. Ni, ni, ni. Ah ha, ni. Jalur ni. Ini adalah jalur buaya lah sebenarnya. Bukan jalur manusia. Bagi sahabat-sahabat yang kaki pancing, apa semua. casting ras lah dan sebagainya. Supaya tidak mengkumpaukan diri sendiri. Baik, ini, uh, ini uh, jalur buaya lah ni. Uh, yang, yang ada pokok ni. Tiba-tiba ada kesan-kesan uh, uh, tumbang. Jadi, uh, buaya dia berjemur dekat situ sebenarnya. Okey, yang ni lagi satu. Ah ha, ni ni yang saya zoom ni. Nampak tu. So dekat tengah-tengah dia ada macam ada satu jalur uh, laluan tau. Ha, jadi ni bukan laluan yang dibuat oleh manusia sahabat eh. Ini adalah laluan yang dibuat oleh buaya sebenarnya. Ha, dia mendatar macam tu nampak tanah dia kan kesan-kesan basah dekat situ. So ni tempat uh, buaya sering uh, datang untuk menjemur dan begitu juga yang ini. Nampak? Ah ha, nampak alur dia. Ah ha, yang tu sekali. Dia something wrong kalau sahabat-sahabat datang uh, mancing dekat situ lah Jadi uh, walaupun uh, begitu sahabat-sahabat Walaupun tidak nampak kesan-kesan contoh macam ni kan dekat sungai kan Tapi uh, sungai tu dia bercantum dengan muara Muara ni biasalah tempat habitat bagi buaya air masin uh, Jadi bila dia bercantum dengan air masin ni Kadang-kadang uh, tempat tu ada sebenarnya makhluk itu sebenarnya uh, Buaya ni So uh, saya pesan kepada sahabat-sahabat Supaya berhati-hati Jangan terlampau selesa sangat ketika sahabat-sahabat memancing Seronok-seronok juga ha, Tak nak kumpau Dia punya semangat tu lain macam ha, Dia fikir dia, dia nak dapat ikan Dia nak mancing ikan Sebab dia tak nak kumpau kan Jadi sahabat-sahabat kena hati-hatilah ha, Buaya ni payah tau Tonton ha, macam pokok yang uh, Yang apa ni Santai macam ni kan Kadang-kadang buaya suka duduk dekat bawah tu ha, Sama juga di sebelah sini Ha, untuk kita nak detect dia tu ha, ada ataupun tidak eh? ha, Saya bagi saya Buaya ni mana-mana pun ada Contoh macam sungai-sungai macam ni yang, yang bercantum dengan ha, air air laut Ataupun air masin ni ha, Memang diorang ada dekat situ sebenarnya Tengok tepi-tepi ni Kadang-kadang buaya suka duduk dekat situ Kalau dia tahu ada mangsa dia memang akan menyelam lah Okey sedikit info tambahan kepada sahabat-sahabat. Uh, untuk pengetahuan sahabat-sahabat, uh, jumlah gigi buaya air masin ni uh, kalau yang spesies lain saya tak pasti tapi untuk buaya air, air masin dia punya gigi dia ah uh, sekitar 66 batang. Uh. Jika gigi dia tercabut gigi dia boleh tumbuh sebanyak 44 kali sepanjang hidup dia jadi di balik setiap gigi dia yang tercabut itu terdapat gigi cadangan yang sedang tumbuh di dalam soket yang sama jadi gigi yang baru itu ditolak yang gigi yang lama itu jadi proses ini kita sebut sebagai folifondonti itu proses dia sebenarnya jadi gigi buaya masih boleh mencapai panjang sehingga 9 cm bergantung kepada saiz buaya itu ah ha, untuk buaya air masin ah. Ha. Jadi gigi-gigi ini uh, dia payah betul nak sebut. Gigi-gigi ini juga sangat tajam dan kuat. Jadi sesuai untuk mengoyakkan mangsa uh, dan untuk kita melepaskan diri daripada uh, gigi tadi amat sukar sekali. Ah uh, disebabkan itu uh, ramai orang yang dibaham susah nak lepas. Ok, dekat sini kita jumpa Biawak, ini anak biawak Varanus savato sebenarnya Dan kadang-kadang orang suka buat apa ni, Teori sendiri tau, lebih-lebih lagi Masyarakat saya lah <laughs> Etnik saya Biawak ni, kalau dia besar Ni spesies biawak air, varanus savato Nama saintifik je Jadi biawak varanus savato atau biawak air Dia boleh membesar sehingga lebih 3 meter panjang dia tau 3 meter jadi kadang-kadang orang salah identify dia dan kami masyarakat kami etnik kami panggil biawak ni sebagai komodo. Memang saya selalu dengar sebenarnya. Sekarang ni kalau saya jumpa yang orang tua-tua ni ataupun yang berumur 40-an bayi-bayi saya sekarang ni kan 40-an masih lagi dia orang panggil ni komodo. Komodo sebenarnya tidak ada di Malaysia tau. Tidak ada saya ulang komodo ni cuma ada di uh, kepulauan komodo di Indonesia sana jadi tidak terdapat uh, populasi komodo di Malaysia ni sebenarnya uh, jadi paling limit dia punya panjang uh, untuk bagi yang matang uh, sekitar dalam 2.5 meter macam tu lah jadi saiz terpanjang yang pernah direkodkan ialah uh, 3.2 meter di Sri Lanka uh, daripada jenis Varanus Sabato Okey, suka saya ingatkan ini bukan komodo lah, sahabat. Eh? Aa, yang biasa, biar awak ni kalau dah dalam masyarakat kami, kami panggil sebagai bandau lah. Okey sahabat, aa, yang kita tengok ini, ini bukan buaya katak. Saya ulang sekali lagi, ini bukan buaya katak, ini buaya air masin. Aa, yang kita panggil sebagai buaya tembaga, buaya muara, aa, buaya air masin. Aa, ini spesies dia, dengan nama panggilan dia Crocodalus porosus. Okey sahabat, aa, sekian saja video kita untuk kali ini. Hari ini kita buat video... Kita jumpa dua ekor dekat sungai ni lah. Jadi itulah saya punya pesan. Pesanan saya kepada sahabat-sahabat. Pesanan sahabat lah. Ha, jadi kalau kita mancing ni kalau boleh hati-hatilah. Eh, jangan main redah je. Dan ha, tempat macam mana kita nak tahu sungai tu. Ataupun tempat tu ada buaya datang ke situ. Ataupun berjemur dekat situ. Kalau boleh berhati-hati. Ha, jadi kepada pemancing-pemancing yang cari spot-spot baru. Tolong tengok-tengok ha, dia punya ha, kawasan tu macam mana. So survey-survey dulu. Dan jangan dekat dengan gigi air Ketika memancing Hati-hati Dah banyak dah dekat Sarawak ni Orang mancing dekat gigi air uh, Kena serang dengan buaya lah